landing, Bang. Landing, landing. Motor minyak. Tegas tuh, Bu. Saya jam lagi siap.
tuloy. Vale, vas. Vale. Va. Date, va. Oh, oh, boy. Va, bien la sí. Ana racim. Karacim lah. Ya, bara di aka aja ge, Wang. Kencing. Kencing. Setting. Setting. Gas. Skirting, ge. Skirting. Eh, tapale, bos. Telepon mereka. Oke, bos. Telepon.